Teki ngikut deh. Oh no. Kiat me teram ngas nyau kanu jin mut nom. Lu ngale enjoy tom. Ta ne kra i perma, sel perma ta i bong to to to. Apa wang sene? Ni kan. Kau na pang. Bang.
ตจจะรับดูหน้าให้ฟังเลยนะเอ้ยโยมิดูโอ้ no มาสรังละโอ้ยอบิตุกูไปบอสได้เดี๋ยวแหละสรอดำละภาษาดิพี่มาอย่างอีจ้ะรับวะนี่มามองน้องไปบะต่อต่อยต่อยบอสเนี่ยอย่างอีนี่สกาลมันปันนะพี่มาเนี่ยมันจะสเกรงเอาสิครับบอสนายขนาดสรังกันเนี่ยไปละเป็นเอารีกันเฉยดีเออครับบอสPendek, bro. Bro, yuk kan tes serang, ha? Amni bos, amni pelam ini. Ijen ni, ma? Yep. Ijen bos. Ayo, om. Kuat, ma? Yut, iya, pek di jen ni. Pak. Ini pang pit. Ayo, ma, om. Amni bos, pecelah dulu, bos. Bos, kenrau dah dulu ti, dah hoi katu luan jari, yuk. Yang ni. เดี๋ยวเล่มห้อยที่ต้องบอสเปิดก่อนไอ้เช่นมันกล่าวไปเด็ดทำนี่ต้องบอสบอสไม่ดีเนี่ยบอสบอสละบอสเดี๋ยวห้อยที่มันกล่าวไปเนี่ยเฮ้ยบอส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 บอ
bosan ya. Bos lo. Puyuh, dia nombor sini. Hai, lihat ni. Lihat Puyuh. Lihat kerja. Ini pun mat saja. Lihat ni. Lihat ni. Ini bantu ni. Awal lah betul tu ni. Nak? Nak mahu kelam prabru mana? Arai. Temu bos. Temu bos. Eh, cuma. Kelam prabru. Eh, mau dikti. Sama am. Mau dikti. Lihat betul tu ni. Iwan. Ada Iwan nak. Kau nak prabru. Prabru tu. Yang dah mahu yoi lah. Kerabu teh kelam mana dos? Yes. Kelam perato kerdan dong. Nanti ni. Nada dua minggu ni. Geli ni ngawe. Nada dos mak tu. Tapi unyu bos. Kosong ini mak dos. Mak dos. Mak tu. Dep membu. Ibos. Ijuah kelam ijuah. Ijuah ibos. Ikelam ijuah. Oh dengar. Nada dom tu. Amjo kelam deh i. Lelai kat cholai le di le dam le am jo kelam de. So ne dos am ki jar ki lai jar lai wan jar wan. Per ki wan ne dos ki. Am serong ya de am ni ne tha. Am ni man guru de arhoy na. Trau blai. Ta bat tam. Delan bai. Delan. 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 Cis iu do na tam ni cha le benga. Ya. Nama kita ajak buat tahu bro, beli you bengi ni, waduk tampak elak ni bos, kami nak jauh di parti. Hai hai. Jual le, siapa tete tete, hal klik sekarang. Nek bos, sampai hal klik. Ramat tete, sebab sering sak, susu. Terus tene, tangan lek tu geram, bulu nampun rusak tene, siamyuk tang susu. Tangki krek kita lek duk pun. Aco bos, kemo kemo tipu orang bos, krek baik, takkan hidup jadi di. Demak. Ni tidak tahu diri sifar sadu tetapi tahu ni lah yang penolak asal pada timit manji mani dah panu kejak ni lah ya setiap namlat dia kan kot is lorok ija lukur serang garma boleh tak mumput li kamu yang wajak kelamping ya tu lok lah duduk-duduk gitu ya hap-hai ya tu sebab dia terasa tipsap dia berkat orang ni. Tak ada bos orang ni. Ni berok ke dunia lek serong saja yang hidupkan ni. Eh, ada tak menyebabkan pan mak itu duduk-duduk no?
Nyaw Rap Report Channel.